Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Saya Madam Asha Blue dari Akademi YouTuber IU, kini live dari channel Cikgu Hasnita, ya, channel YouTube Cikgu Hasnita. Okey, sebelum kita mulakan kelas, marilah kita bersama-sama membaca doa belajar agar kita semua cemerlang dunia dan akhirat. Kepada anak-anak yang bukan beragama Islam, lakukan mengikut ajaran agama masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Okey, dan saya tidak keseorangan di sini. Bersama-sama saya ialah presenter pada hari ini, iaitu Cikgu Hasnita. Okey, Cikgu Dia dan juga Cikgu Fairuza. Okey. Sebelum saya serahkan sesi pembelajaran ini kepada Cikgu Hasnita, saya ingin menjelaskan mengenai pusat tuition IU. Okey, pusat tuition percuma pertama di Malaysia yang membawakan kepada anda guru-guru berpengalaman dari seluruh negara yang akan membantu anda semua untuk mendapatkan ilmu secara percuma. Okey, sekolah cuti tetapi pusat tuition Akademi YouTuber tidak pernah cuti. Okey, so anak-anak sebagai pelajar-pelajar, rebutlah peluang. Jangan sia-siakan masa anda untuk belajar. Okey, www.akademiyoutuber.com merealisasikan impian anda. Bermula percuma selama-lamanya percuma. Okey, seterusnya. Saya ada empat perkara yang perlu anda patuh, ya. Ada empat perkara yang perlu anda patuh. Yang pertama ialah gunakan gambar profil yang bersesuaian dan komen yang suci-suci sahaja dalam ruangan chat. Fokus kalau cikgu mengajar, ya. Yang kedua, sila on camera dan mic siap-siap jika anda terpilih untuk naik ke ruang studio bersama presenter. Jangan lepaskan peluang. Link akan diberi kemudian. Yang ketiga, sila tumpukan perhatian kepada presenter ataupun guru yang mengajar dan hanya menggunakan ruang chat untuk menjawab soalan atau jika ada soalan untuk ditujukan kepada Cikgu Hasnita pada hari ini. Okey, kamu kena fokus sebab rugi kalau tak fokus. Yang keempat, pada akhir siaran ini link e-sijil akan diberikan dan anda hanya ada 30 minit sahaja untuk mengisi maklumat anda. Pastikan nama dan email e-didik, ya. Hanya menggunakan email e-didik kerana email lain tak boleh nak akses pada link sijil tersebut. Okey. Siapakah Cikgu Hasnita? Okey, saya terangkan siapa dia Cikgu Hasnita ni. Dengar betul-betul. Okey, beliau ialah Cikgu Hasnita binti Andy Mario, berasal daripada Tawau, Sabah. Ya, dan kini mengajar mata pelajaran fizik di SMK Bagan Jaya Butterworth Pulau Pinang. Beliau merupakan ketua panitia fizik, ya, di IU Akademi YouTuber dan beliau merupakan seorang guru yang ringan tulang. Faham tak perkataan ringan tulang? Okey, sangat rajin, ya. Beliau sangat rajin membantu semua rakan-rakan KP termasuk saya. Sangat-sangat rajin. Terbaik Cikgu Hasnita ni. Okey, beliau mempunyai pengalaman mengajar fizik selama 16 tahun. Okey, jom bersama Cikgu Hasnita secara live. Okey, fokus. Okey, go Cikgu Hasnita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Terima kasih Cikgu Aisyah ataupun yang lebih dikenali sebagai Madam Blue. Kalau anda nak tahu Madam Blue ni kenapa nama dia Madam Blue,
kerana beliau hanya memakai outfit berwarna biru sahaja. Itulah keistimewaan Cikgu Aisyah kita. Dan beliau merupakan tenaga pengajar di Kolej Tingkatan 6, seorang guru muet yang hebat dan banyak pengalaman. So nanti yang pergi ke form 6 atau yang pergi ke matrikulasi, boleh pula join kelas muet Cikgu Aisyah and the teams selepas ini. Okay. Thank you. Thank you. YouTuber juga. Okay. Dan di atas sana tu Cikgu Comel kita tu, Cikgu Dia. Terima kasih bersama-sama pada petang ini. Cikgu Dia ni merupakan cikgu prasekolah. Dan yang di bawah sana tu Cikgu Fairuzah. Hari ini sebagai pemerhati, Cikgu Fairuzah ni dia mengajar perniagaan, mata pelajaran perniagaan SPM. Jangan lupa juga ikuti kelas Cikgu Fairuzah bagi yang ambil mata pelajaran perniagaan tu. Slot tetap dia setiap Khamis 9:30 malam. Okay. Okay. Jadi cikgu percaya anda semua sudah tak sabar lagi untuk mengikuti kelas kita pada petang ini. Terlebih dahulu cikgu nak ucapkan selamat datang kepada semua pelajar yang hebat hari ini. Siapa yang kita ada di sini? Kita ada Muhammad Zulkarnain, Sid Aini, kita ada Chong Kwan, Daniel Hisi, Jocelyn, Wei Liang, Nur Zahira dan Syam Nurin. Okey, tahniah kerana anda telah memperuntukkan masa yang bermanfaat pada hari ini ya untuk kita mengulang kaji mata pelajaran fizik. Okay, syabas dan tahniah cikgu ucapkan buat semua. Okey, Sadi, tanpa membuang masa lagi, cikgu akan mulakan pengajaran pada hari ini. Okey. Ini adalah slide cikgu. Okay, kalau kamu lihat di slide pertama ni, cikgu nak kempen sedikit. Kita telah lancarkan pencarian ikon Ididik Junior dua minggu yang lepas, okay, oleh YM kita Cikgu Yusufi. Jadi cikgu harap semua telah mendaftar untuk mendapatkan ID sekiranya anda berminat ataupun berpeluang dinobatkan sebagai ikon Ididik Junior bagi mata pelajaran fizik. Cuba type sikit di bawah tu siapa yang daftar, siapa yang sudah mendaftar sebagai calon-calon ikon Ididik Junior. Boleh type di bawah tu eh. Okey, kalau anda belum mendaftar, cikgu ada pin tadi link untuk anda mendaftar. Cuba scroll ke atas tu pada pin message. Bolehlah isi dan daftar sebagai ikon. Okey, kerana ujian kita akan bermula 24 Januari nanti. Okey. Jadi pada hari ini, sebelum tu inilah siapa yang biasa follow kelas cikgu, kamu dah biasa dengan gambar ni. Ini adalah barisan panitia fizik SPM IU. Tanpa cikgu-cikgu semua ni, cikgu tidak mampu, tidak akan mampu menjalankan ataupun menghasilkan ratusan video PDPC untuk dimanfaatkan oleh pelajar dan guru di seluruh Malaysia. Okey? Jadi anda boleh layari pautan ini tiny.cc/physicspm atau boleh scan saja pada barcode ini untuk mendapatkan video-video PDPC. Kita akan mula pula bermula semula dengan PDPR ya Cikgu Aisyah dengan yang baru saja diumumkan semalam dilanjutkan. Jadi sesi persekolahan pun hanya dibuka untuk calon SPM dan STPM. Jadi yang belajar di rumah tu bolehlah mengikuti video-video yang ada di anda boleh layari juga di portal Akademi YouTube. Ada ribuan video PDPC di sana, semua subjek daripada prasekolah hinggalah ke pra-universiti. Okey, jadi cikgu teruskan perbincangan kita pada petang ini. Dan pada petang ini cikgu nak jemput pelajar-pelajar yang bertuah yang setia bersama cikgu untuk bersama-sama dengan kami di konti untuk sama-sama kita respon pada soalan yang kita nak bincang pada hari ini. Jadi mungkin Cikgu Dia boleh sharekan link ke konti. Terlebih itu siapa yang nak naik ke konti tu jangan lupa onkan kamera, onkan mikrofon supaya kami dapat melihat wajah-wajah ceria anda. Rakan-rakan di luar sana pun dapat melihat anda. Okay, jangan malu, kita nak belajar ni kita tak boleh malu. Okay, sebelum cikgu mula, ini cikgu ada sediakan sedikit analisis soalan esei 10 markah. Hari ini kita nak bincang 3 contoh soalan esei 10 markah untuk bahagian B.
Okay, ini adalah analisis daripada 2015 until 2019. This one is in English and these are the related topic and the question that ask. Okay, kalau kamu lihat in 2015, ini adalah tajuk yang keluar. The first topic itu is the topic on Form 4 and the second topic is on Form 5. Okay, for question 9 and question 10. And I have highlight. Dalam soalan 10 markah ni, selalunya kamu kena modify. You have to modify, you have to design, okay? Design or modify certain things in order to fulfill the aspects, okay? Or the purposes of that object. Contoh soalan 9 ini, modify a hydrometer. So that is more sensitive, can measure wider range of liquid density. So 2015 dia keluar hydrometer and transformer. 2019 gas balloon and step up transformer have to convert into step down transformer. And in 2017 leaded cup. How you have to design a leaded cup so it can maintain the temperature of a hot drink in a longer period. Macam mana kamu nak design satu cup yang bertutup, cawan bertutup supaya dia boleh menyimpan air panas dalam tempoh yang lama. Nombor 10, modify in electric iron. Ha, macam mana kita nak modify striker supaya dia boleh berfungsi dengan lebih cekap dan lebih berkesan. Number 2018, speedboat. You have to modify a fishing boat into a speedboat. Daripada boat pemancing, macam mana kita nak modify dia jadikan dia speedboat yang bergerak lebih pantas. Okay, and question 10. To modify structure of DC generator to produce high AC current. Ha, bagaimana kamu kena modify DC generator, tukarkan dia kepada AC generator. And last year 2019, soalan dia is on light and electronics. You are asked to modify a binocular. Tahu tak binocular yang kita guna untuk melihat objek yang jauh yang berada di permukaan bumi. Okay, to produce sharper and clear image. Supaya bino itu boleh melihat image yang lebih jelas. Okay, dan kemudian soalan 10. Kamu kena pilih dia bagi kamu satu gambar litar yang tak complete, yang tak lengkap. And they give you a few choices of electronic component dan kamu kena pilih yang mana sesuai untuk kamu masukkan to complete the circuit which act as a fire alarm system. Kamu kena pilih. Dia ada 5 tempat kosong. Kamu kena masukkan alat elektronik yang sesuai supaya litar itu berfungsi sebagai sistem penggerak kebakaran. Okay. So kalau anda sudah bersedia, sebenarnya soalan ni cikgu ada sediakan pada link description video. Anda boleh muat turun daripada sana dan cikgu juga ada pinkan pada ruangan chat ini. Bolehlah kamu muat turun. Okay. Ini dalam bahasa Melayu lah cikgu sediakan analisis dia dalam in both language, English and bahasa Melayu. Okay. So kalau sudah bersedia, ini adalah beberapa soalan yang cikgu pilih daripada peperiksaan percubaan pada tahun ini. Okay. So soalan pertama ni adalah soalan daripada Perlis, percubaan negeri Perlis 2020. Okay. Jadi ada tak yang bersedia nak masuk konti? Cikgu tengok cikgu dia dah sharekan link ke konti di sana. Sama-sama kita respon kepada soalan ini. Siapa Nuzahira, Muhammad Zulkarnain, jom kita masuk konti. Kita berinteraksi bersama cikgu dan rakan-rakan yang lain di luar sana. Okay. So picture 10.1 shows an oven that contains heating filament. Okay. Susanna uses the oven to bake cakes. Cikgu dia suka buat kek tak cikgu dia? Cikgu dia tak suka buat kek tapi cikgu dia suka makan kek. Oh, suka makan kek pula. Cikgu Fairuzah boleh kau buat kek. Okay, so kita ada oven as you can see in the picture. Gambar 10.1 menunjukkan sebuah ketuhar yang mengandungi filamen pemanas. Okay, Susanna menggunakan ketuhar untuk membakar kek.
Okay, so apakah soalan dia? By using the concept in physics, suggest and explain suitable modification to the heating element to increase its efficiency. So cikgu highlight the keyword of the question. Dengan menggunakan konsep fizik, kamu kena cadangkan dan jelaskan pengubahsuaiannya sesuai bagi elemen pemanas untuk meningkatkan kecekapannya. Ah, cikgu tengok tadi ada Zulkarnain masuk. Kenapa keluar balik Zulkarnain? Onkan kamera. Okay. So untuk soalan ini 10 markah. Ini saja soalan yang diberi. Dia tak guide kamu apa yang you kena tulis. It doesn't guide you what aspect you have to write. What aspect you have to explain. So soalan ni dia general, agak common, agak umum. So kamu kena pandai, nak tentukan apa aspek yang kamu nak bincang. Okay, so what aspect we can discuss here. So the keyword is this is heating filament. Ingat ya, soalan dia bertanya heating filament. So apa ciri-ciri yang perlu ada pada filament pemanas supaya dia boleh membakar kek itu dengan lebih cepat, contoh dengan lebih berkesan. So you have to think what are those aspects you have to discuss. Cuba kamu tulis dekat live chat itu what aspects we have to modify here. Cikgu tengok ada jawapan tu, Chong Kuan, low specific heat capacity. Okay, this is the first aspect yang you can consider. Very good. Sit Aini, high melting point, does not melt easily. Okay, so kita tengok dulu aspek dia. First, you can talk about the melting point of the heating filament. Kamu boleh ceritakan tentang takat lebur. Okay, takat lebur kita nak dia tinggi atau rendah? Itu nanti kita lihat. Okay, second, you can talk about the specific heat capacity of the heating filament. Boleh gunakan, boleh bincang muatan haba tentu. Okay. And then next, bentuk dia, the shape of the filament. Nak bentuk dia macam mana? Bulat ke, gelung ke, straight ke, kita boleh bincang. Okay, next, the diameter of the filament. Okay, size, diameter tu. Nak besar ke, nak tebal ke, nipis ke, kecil ke, macam mana. Okay, and last one, the type of filament, jenis filament. Okay, filament tu sesuai dibuat daripada apa. Okay, again, this is heating filament. Okay, and what do you need to do next? Apa yang kamu perlu buat seterusnya? You are very highly recommended to answer this question in a form of table. Anda sangat-sangat digalakkan menjawab soalan ini dalam bentuk jadual. Jadi jangan malas bentukkan jadual kamu. Jangan, tak perlu tulis dalam paragraph. This is not bahasa. Okay. So sediakan dua kolom saja. Modification, modifikasi and another column is explanation. Penerangan. Dan kamu tuliskan semua aspek yang kita highlight tadi. Okay. First, melting point. Okay, so melting point dia nak apa? High or low melting point? The heating filament. So this is logic, it must be. Cuba respon pada chat tu. Yes, it must be high. Melting point dia perlulah tinggi. Kenapa? Why? High melting point, yes, very good seat I need. So it does not melt easily. Senang saja, okay. Do not melt easily, does not melt easily. Another thing, you don't have to worry for your grammar. Grammar kamu di sini salah pun tak mengapa. We don't penalize you on your grammar as long as the keyword is there, not melt easily. Okay, dapatlah satu markah. Okay, so M1 when you say the melting point is high and the reason, the second mark, not melt easily. Tidak mudah lebur. Ya, betul Zulkarnain. So ringkas saja jawapan dia. Satu perkataan saja dan penerangan dia pun pendek saja. Okay, kemudian kita tengok ciri yang kedua. Second characteristic, the specific heat capacity, muatan haba tentu, perlu tinggi atau rendah. High or low, the specific heat capacity. Which one? Yes, very good. Okay, it must be low. Remember, this is a heater. We want the heater to become hot quickly. So,
a material with a low specific heat capacity will become hot quickly. Okay, benda yang muatan haba tentu dia rendah, dia akan serap haba dengan cepat. Okay, itu reason dia. So the reason is get hot easily, easily get hot. Temperature rise faster, mudah panas. Suhu meningkat dengan cepat. Okay, bagus ya. Cikgu tengok. Setakat ini semuanya respond by. Okay. Okay, then kita tengok dia punya bentuk. The shape of the filament. Nak bentuk dia macam mana, your heater. So the best shape is to be in what shape? Triangle ke, square ke, coil ke, straight wire ke, macam mana? Which one? So, it has to be in foil. Okay. Madam Aisyah, kita buat gegelung eh. Kenapa kita nak pilih dia gegelung? Coil filament. Air resistant. Seed. Okay. Ini, yes. Very good. Very well. Betul. Betul eh. Tepat sekali. So, bila dia gegelung, maksudnya dia lebih panjang. Okay. Bila dia coil, mean dia lebih panjang. Bila dia panjang, mean resistance is higher. Okay, high resistance. Dan bila dia high resistance, dia akan keluarkan lebih banyak haba. So this is the heat we require to heat the cake inside the oven. Haba ini yang kita perlukan untuk memasak cake itu. So ini adalah reason dia lebih panjang, rintangan tinggi ataupun haba itu concentrate on one point. Dia menumpu pada satu tempat. Okay. So kamu ada beberapa pilihan. Kamu boleh jawab mana-mana satu. Okay, then we talk about the filament diameter. Okay, diameter filament. Nak besar ke, nak kecil ke, nak tebal ke, nak nipis. Which one? Okay, which one? We choose a filament with a small or you can say thin diameter. Pilih diameter yang kecil ataupun nipis. Kenapa agaknya nak pilih yang kecil ataupun nipis? Sekali lagi, so that the resistance will be higher. Okay, betul eh. Betul, bagus. High resistance ataupun you can say get hot easily. Rintangan tinggi, mudah panas. Okay, and the last aspect, type of filament. Okay, macam mana nak pilih filament jenis apa? Mean apa material yang kita boleh guna to make the filament? Okay. Selalunya heater. Kita guna apa as a heater? As a heater, normally we choose either. Yes, very good. Wong Shen Yan. Okay, nichrome. Nichrome tungsten. Ini student saya ni, Wong Shen Yan. Thank you very much for joining us today. Okay. Nichrome or it can be tungsten. Mana-mana satu pun boleh. Jangan kata aluminium eh. Aluminium kita tak guna dia sebagai heater. It's either nichrome or tungsten. Okay, kalau kita buat iron atau kettle pun normally the heater is from nichrome or tungsten. Okay, so again the reason sama juga, high resistance. Okay, resistance tinggi. Kadang-kadang pelajar tanya, cikgu boleh ke kita punya reason tu dia berulang-ulang? Okay, so pelajar you don't have to worry. Memang ada certain soalan reason dia adalah sama. Dia boleh jadi dua tiga reason yang sama. No problem. Tak ada masalah. Sebab dia refer to a different aspect. Okay, so dengan ini dapatlah 10 markah. Kalau kamu buat sebenarnya separuh muka surat saja kalau kita tulis, boleh dapat 10 markah. So you don't have to write in a very long paragraph. Okay, sebab itu anda sangat digalakkan menjawab dalam bentuk jadual. Okay, fizik ni tak adalah susah mana sebenarnya Cikgu Fairuzah. Sebenarnya setiap hari ni sebenarnya kita berhadapan dengan fizik sebenarnya. Either kita sedar atau tidak sahaja. Okay. Okay, so kita pergi soalan yang kedua. Okay, siapa yang nak masuk konti? Boleh masuk konti Anu Zahira. Siapa lagi kita ada di sini? Tan Jin Jie, Sid Aini, Jocelyn, ya Aini boleh eh? Okay, sambil kita tunggu kita continue dulu dengan soalan kedua. Okay, kita pergi soalan kedua. It is a topic on radioactivity, keradioaktifan.
Trial Melaka 2020 soalan 10D. Okay, so first, this is the situation you are given with. Radiotherapy is used in treatment of cancer. And the radioactive ray use can cause side effect to the patient. Using the knowledge about radioactivity, explain the steps taken to reduce the side effect. So this is our purpose. We want to reduce the side effect of radiotherapy, which is given to the cancer patient. In your explanation, emphasize the aspect of the type of ray use. Ini dia guide kamu apa yang you kena tulis. Dia lebih senang sedikit yang ni berbanding yang tadi secara umum. So you highlight apa yang kamu kena tulis. Type of ray use. Second, how the radioactive radiation is targeted on the cancer cells. And then the dosage of the ray required. And last one is the time of the ray exposure. Kamu highlight, okay. Berikan penekanan kepada aspek jenis sinaran yang nak digunakan. Nak guna alpha ke beta ke gamma. Bagaimana pancaran radioaktif disasarkan ke atas sel kanser. Macam mana kita nak tembak this gamma ray to the cancer cell. Macam mana kita nak tentukan di mana cancer cell tu dalam badan pesakit. And then dos sinaran. Tinggi ke, rendah ke, sederhana ke, how. Dan masa pendedahan kepada sinar. Nak expose in a long time ke, in a shorter time ke, in a moderate time ke, macam mana. Okay. So kita tengok again. Form your table. Bentuk jadual kamu. Dan ini aspek dia. First type of ray use. Okay, nak guna apa student? Alpha, beta or gamma. This is to treat cancer patient. So kita gunakan apa? Cikgu tengok ramai yang dah respon di sana tu. Yes, we are using gamma ray. Bagus ya. Kita gunakan sinaran gamma. Kenapa nak guna sinar gamma ni? Nak lawan dengan cancer cell ni, why we choose to use gamma ray? So the reason is, yes, gamma. Bagus eh. Haras tak mengapa lambat. Dia lambat as long as you make it. Okay. So the reason is highest penetration power. Kita tahu gamma ni dia ada highest penetration power and at the same time it has the lowest ionizing power. So dia tak berbahaya kepada pesakit. Dan dia juga ada high energy. Okay. So it able to penetrate into human body. Dia ada tenaga yang tinggi. Okay. And it can kill cancer cell of course. Dia ada kuasa penembusan yang paling tinggi berbanding alpha dan beta. Tapi pada masa yang sama dia punya kuasa pengayunan adalah rendah. Okay, so dia takkan merosakkan sel-sel dalam badan. It won't ionize the cell inside the human body. Okay, tenaga tinggi dan boleh membunuh sel kanser. Ini yang penting. Okay, and then second aspect. How the radioactive radiation is targeted. Nah, ini method. Macam mana kita nak gamma ini masuk ke dalam pesakit. So how we do it in a hospital. Cikgu yakin dan percaya kamu biasa tengok kalau kamu tengok cerita-cerita doktor-doktor ke. Yeah. Cikgu Fairuza suka tak tengok cerita doktor-doktor ni? Suka. Nama-nama ke, nama-nama Korea doktor-doktor ke, ada kan? Korea, Korea. Korea tu wajib tu. Okay, kalau you tengok The Good Doctor ke, yang Dr. Murphy yang autism tu kan. Itu pun. Okay, so kalau kita lihat ada satu alat tu, mereka masukkan patient ke dalam alat tu to diagnose the to diagnose the diseases. Kita boleh guna. Okay, so macam MRI itulah. MRI. Multi resonant imaging. MRI tu multi resonant imaging ataupun X-ray. Ataupun CT scan. Boleh guna mana-mana satu. MRI, sinar X ataupun CT scan. Sini jangan tulis GM tube eh. GM tube kita tak guna dalam medicine. GM tube kita guna dalam bidang lain to detect. Piping system. Ya. Yeah. Cikgu Asmita, Wisatan. Ai hilang pula. Ada pelajar ke? Malu-malu tak mereka ni. Tadi tu nak main. Kau tu hilang.
Okay, tak apa tak ada. Nanti ada kita invite. Okay. Okay, malu dengan siapa? Malu dengan Cikgu Dia kot mereka ni. Komen sangat. Okay, kenapa? Okay, apa reason dia? So all these devices is to identify the position of the cancer cell correctly. So kita boleh kenal pasti di mana kedudukan cancer yang betul dalam badan. Kita tak boleh simply tembak to the whole body. Bahaya. Okay, kita kena target on the specific area sahaja di mana ada cell cancer itu sahaja. Okay then, ini satu lagi yang kamu boleh tulis, to target gamma radiation accurately on the cancer cell. Kita nak tujukan sinar gamma itu secara tepat ke atas sel cancer. Dengan itu, dia tak akan kacau sel-sel yang lain tu, yang sihat tu, yang tak ada masalah. Okay, it won't destroy any other living cells. So dia akan attack cancerous cell itu sahaja without harming or destroying the living cancer cell. Okay, so faham setakat ini student, boleh follow Okay. Tak habis lagi, ni baru markah ke-6. Okay, kita sambung lagi. Now the dosage. Nak guna berapa banyak ni gamma ray ni? Nak guna tinggi ke, rendah ke, moderate ke, macam mana? Okay, when we talk about the dosage, selalunya we choose moderate and sufficient. Kita guna dos yang sederhana tapi dia mesti cukup. Okay, sederhana dan mencukupi. Okay. So reason dia untuk apa? So it can destroy all the cancer cell. Dia boleh memusnahkan semua cancer cell yang ada. Okay. And last but not least, time of ray exposure. Masa pendedahan kepada sinar. Okay. So seboleh-bolehnya. Okay. Satu lagi, ini ada satu poin tambahan yang kamu boleh tuliskan. High dosage will destroy other cell. Kamu boleh explain juga. Kalau kita guna dos tinggi, apa yang akan berlaku? Dia boleh merosakkan sel-sel. Okay. Cikgu Asnita, haras. Ya, madam. Okay. Haras. Assalamualaikum, Haras. Waalaikumsalam. Okay, welcome again. Boleh kamu kenalkan diri tak kepada kawan-kawan yang lain? Perkenalkan nama dan dari sekolah mana? Okay, hello, nama saya Ahmad Akmalul Haras bin Ahmad Akmalul Haras bin Azhan. Saya boleh panggil saya Haras, dan saya dari College Permata Pintar ataupun nama sekarang College Genius Pintar. Okay, so Haras ini dia adalah pelajar di College Permata Pintar UKM Haras, betul Universiti Kebangsaan Malaysia. Okay, dan baru berusia berapa tahun? 14 tahun. Jadi walaupun baru 14 tahun, cikgu suka kepada semangat Haras ni kerana semua kelas, kebanyakan hampir ke semua kelas dia masuk. Kelas bio, kelas kimia pun tadi cikgu ada tengok Haras tahniah. Kelas form 6 pun dia masuk juga, Madam Blue. Kelas muet pun dia masuk. Kelas muet pun dia masuk. So this is a very good example of student yang patut menjadi contoh kepada yang lain. Okay, tahniah Haras, teruskan mencari ilmu. Okay, so kita pergi time of ray exposure. Okay, time of ray exposure, masa pendedahan kepada sinar. Okay, so kita nak pilih mana? Dia tak boleh terlalu lama, not too long. Okay, tidak terlalu lama. Maksudnya just enough. Just enough to deal with the cancer cell. Yes. Cikgu Hasnita, ada soalan daripada Ain Ismail Jah. Ain Ismail Jah, dia tanya, cikgu, soalan buat keputusan ini selalu ulang-ulang topik yang sama ke? Okay, kalau kamu tengok analisis yang cikgu buat tadi tu, 2015 hingga 2019 tu, 3 kali keluar soalan electromagnetism. Okay, topik yang sama tapi fokusnya berbeza. Kalau kamu tengok soalan 2015 tu, dia tanya transformer. Okay, dia tanya macam mana nak tingkatkan kecekapan transformer. Tapi tahun selepas itu, dia keluar transformer juga, tapi dia tanya macam mana nak tukar transformer injak naik, transformer injak turun kepada injak naik. How to change step up into step down transformer. Okay, dan soalan satu lagi
pada 2018 tu dia keluar electromagnetism juga, tapi dia keluar generator. Macam mana nak convert generator arus terus, direct current generator kepada AC generator. Yes, so jawapan cikgu yes, it can be from the same topic but in different different specification, different aspect. Subtopik yang berbeza. So jadi kita tak boleh kata tahun lepas keluar electromagnetism, tahun ni confirm tak keluar electromagnetism. Tak boleh kata macam tu. Okay, last year dia keluar elektronik, dia keluar on transistor. Tahun ini dia boleh keluar juga elektronik, tapi mungkin dia akan tanya soalan lain. Mungkin dia akan tanya LDR, mungkin dia akan tanya electromagnetism application ataupun mana-mana satu. So sebaik-baiknya kamu buat sebanyak-banyak latihan on decision making ini, membuat keputusan. Okay, so cikgu harap Ain menjawablah soalan kamu eh. Okay, Haras, can you please respond to this question? Kenapa masa pendedahan tu dia tak boleh terlalu lama? Why do you think the time of re-exposure cannot be too long? Masa pendedahan kepada sinar janganlah terlalu lama sebab nanti dia boleh harmful kepada humans. Yes, very good. Okay, sebab kita tahu gamma ni dia sangat kuat ni. Dia punya very high energy. So kamu boleh tuliskan either to prevent other healthy cells from being destroyed ataupun kamu boleh tulis juga jawapan yang Haras kongsi tadi, harmful to human. Dia berbahaya kepada manusia. Or you can be more specific, mengelakkan sel-sel sihat yang lain daripada dimusnahkan. Okay, senang saja reason dia. Okay, so ada soalan tak daripada student kita, Cikgu Aisyah? Tiada, tetapi ada seorang lagi di dalam studio, Vishantan. Vishantan eh, mungkin kita boleh jemput naik ke konti, Vishantan. Not harm to body, yes, boleh diterima, Wei Liang. Not harm to body, not harmful, tidak berbahaya kepada jangan say not harm, say harm, it is harmful to body. Okay, harmful to body kalau dia terlalu lama. Okay. Okay, Vishatan, selamat petang. Selamat petang, cikgu. Okay, boleh kenalkan diri, dari sekolah mana? Saya Vishatan Panisami dari sekolah SMK Anderson Ipoh. Kamu tingkatan berapa? Satu. Tingkatan satu. Minat fizik ke? Okay, nanti ambil fizik ya, form 4 nanti. Tak apa, belajar awal-awal tak mengapa. So nanti masuk form 4 tak adalah culture shock. Tak adalah terkejut. Fizik ni sebenarnya tak susah sebenarnya. Okay, jadi soalan ni kita dah habis. Nanti Vishatan cuba jawab soalan seterusnya pula eh. Okay, cik. Okay, sebelum tu Cikgu Aisyah mungkin kita boleh berehat sebentar. Okay, okay. Berehat untuk commercial break. Sekejap. Alah, apa ni? PKPB lagi. SPM pula ditangguhkan. Jenuhlah nak bayar yuran tuition. Pernah dengar tentang tuition percuma? Kami di Akademi YouTuber menyediakan tuition online secara percuma kepada anda semua. Ada prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, STPM juga untuk matrikulasi. Percuma je. Jom layari laman sesawang www.academyyoutuber.com. Okay, kembali semula. Okay, terima kasih Cikgu Aisyah. Sebelum tu cikgu nak respon balik kepada Wei Liang tadi eh. Yes, if you say the time exposure is not too long, then you can write the reason not harmful to the body. Okay, boleh. Okay, kita teruskan dengan soalan ketiga. Okay, hari ni kita bincang tiga soalan saja sebabnya nanti di hujung cikgu nak bagi quizzes.
Hari ni kita cuba jawab quizzes online eh. Ramai yang tunggu quizzes ni. Okey, hari ni cikgu tunaikan permintaan kamu kerana kamu sangat rajin untuk mengikuti kelas-kelas fizik kita. Okey, so kita tengok dulu soalan ni. Vishatan, you know what transformer is? Kamu tahu tak transformer? Pernah dengar tak? Transformer tu penjana elektrik kan cikgu? Penjana elektrik. Ha, nasib baik you tak jawab transformer tu bumblebee. Bukan eh? Suka tengok Transformer ke? The movie? Suka-suka. Suka tengok eh? Okay. So ini Transformer dalam elektronik, elektromagnetism lah. Okay. Ini adalah trial Putrajaya 2020. Soalan 10C. Okay. So kalau cuba tengok gambar tu. Ni gambar apa Vishatan? Tahu tak ni gambar? Elektrik. Gambar elektrik kan, kabel elektrik kan, biasa nampak kan ni. Okay. So di sini dia tulis, during transmission of electrical energy, pylons such as shown in diagram 10.4 play an important role. Dia kata semasa penghantaran tenaga elektrik, pylon-pylon seperti yang ditunjukkan dalam raja memainkan peranan yang penting. Pylon ni yang ni, yang tiang ni, yang support kabel tu kita panggil dia pylon. Okay, tiang kamu tengok kan ni ada banyak ni. Okay, then okay, apa soalan dia? Okay, using the concept, using the knowledge of transmission of electrical energy and the related physics concept, explain your suggestion based on the following aspect. So dia minta kamu gunakan pengetahuan tentang penghantaran tenaga elektrik dan konsep fizik yang kamu dah belajar. Bagaimana kamu kena cadangkan, yang ini pun dia guide kamu, this is a guided one. Agak senang sebab dia bantu kamu apa yang you kena tulis. Okay, so kamu takkan lari daripada kehendak soalan lah. Okay, yang nombor satu tadi kamu kena berhati-hati. Kamu kena tengok apa aspek yang you kena tulis. Okay, yes betul Chongkut, itu ada National Grid Network Station. Okay. Okay, so first type of material used to build the pylon. Highlight apa bahan yang sesuai kamu gunakan untuk membina pylon. Tiang tu kita nak buat daripada apa? And then the design of the pylon. Macam mana bentuk pylon tu? Kita nak design dia in what way? Third, the diameter of the transmission cable. Cable tu nak diameter dia macam mana? Okay, and then the material of the cable. Bahan kabel buat daripada apa? Plus number five, additional features that can make the cable long lasting. Ciri-ciri tambahan supaya kabel boleh tahan lama. Di studio kita ada Vishatan dan Haras, boleh respon. Yang lain juga boleh respon dekat live chat eh. Kalau malu nak masuk tak apa. You continue respond in the live chat. Sekali lagi, bina satu jadual. Okay, bina jadual eh. Suggestion and explanation. Okay, yang pertama, type of material to build the pylon. Siapa nak jawab dulu? Vishatan ke Haras ni? Pylon tu nak buat daripada apa? Dia punya tiang tu. Duralumin kesana. Buat daripada apa? Tiang tu nak buat daripada apa? Vishatan? Ya? Stainless steel boleh. Stainless steel. Okay, Vishatan apa? Besi. Besi. Pylon tu is the support, yang tiang tinggi tu Haras, pylon tu yang support tu, support the cable. Kamu nampak kan tadi ada, cikgu tunjuk semula gambar dia. Sid, ini dia buat stainless steel. Stainless steel, long last. Ni pylon ni yang ni yang macam ni yang macam tiang ni kita panggil pylon. Okay, yang support cable itu call it as a pylon. So kita bina daripada yes, stainless steel. Bukan besi eh Vishatan, besi dengan keluli dia tak sama. Besi is iron, okay. Keluli is stainless steel. Kalau guna besi, agak-agak besi tu berkarat tak? Oh, berkarat. Berkarat kan, bila dia kena hujan dia akan berkarat. So dia takkan long lasting, you kena tukar every month ke you kena tukar. So dia tak sesuai. So kita guna stainless steel. Stainless steel ini is an alloy. Okay, ada belajar kan alloy. Alloy ini dia do not rust easily. Tak mudah berkarat. Or you can say it is long lasting. Okay, yes, ramai jawab steel eh. Steel pun sudah cukup. Kalau kamu tulis steel is enough already. Okay,
Okay, then the design of the pylon. Okay, tiang tu kita nak design dia macam mana? Tinggi ke, rendah ke, how? Okay, the design of the pylon. Sederhana, tak terlalu tinggi, tak terlalu rendah. Tak terlalu tinggi, tak terlalu rendah. Selalunya bila kamu lalu dekat tiang elektrik tu, dia tinggi tak pylon tu, support tu. Kalau kamu lalu di tepi highway kan, boleh nampak kan dari tepi, tinggi tak? Tinggi. Eh? So boleh tak kita tulis tinggi? Yes, high tower. Okay, tinggi. High, tinggi. Kenapa agaknya nak buat dia tinggi? Supaya nanti tak kena renjatan elektrik kalau dia rendah sangat. Tak kena renjatan elektrik. Siapa yang tak kena renjatan elektrik? Orang yang lalu kat bawah tu. Betul. Okay, so ini you boleh fikir logik. Okay, why the tower or the pylon has to be high? Kenapa dia perlu tinggi? Okay, yang pertama is you can say easy to do maintenance. Senang nak buat penyelenggaraan. Satu lagi, we want to avoid signal disturbance with the ground. Kita sebenarnya nak elak gangguan isyarat elektrik dengan bumi. Okay, kamu belajar sains sebelum ini, di permukaan bumi ni kita ada banyak charge, electrical charge. So kita tak mau dia interfere, dia disturb dengan electric charge which flow through the cable. Kita tak mau dia ganggu. Nanti dia bila terganggu dia akan ada spark. Bila ada spark ni dia sangat bahaya. So it can cause fire. Nanti terbakar pula kita punya cable tu. That's why kita bina dia sangat tinggi di atas. Kadang-kadang ada yang tanya, kenapa tak buat underground? Kenapa kita tak buat cable underground? Mungkin ada yang tanya-tanya soalan ni. What do you think will happen if our electrical cable is made to be underground? Kalau kita buat dia dah bawah tanah, apa agaknya yang boleh berlaku? Dangerous. Yang kata dangerous. Kenapa? Bisakah boleh respon tak atau haras? What do you think will happen kalau kita letak kabel elektrik kita ni, kita tanam di bawah tanah, mean dia flow through underground. Apa agak-agaknya yang akan berlaku? Keliling dia ialah semua tanah, so bahaya. Bahaya sebab apa tu? Ada strong reason tak? Because dia sekeliling dia, kalau dia underground, dia sekeliling dia akan encase tanah. So dia akan jadi bahaya kalau dekat dengan tanah. Dekat tanah pun dia ada charge. Okay. Satu lagi, cuba bayangkan kalau ada gempa bumi. Okay. Kalau berlakunya gegaran, apa jadi pada kabel-kabel kat bawah tu? Gegaran yang kecil saja boleh menyebabkan kabel tu putus di sana sini. So nanti akan terganggulah penghantaran elektrik kepada satu negara. Lagi bahaya sebenarnya bila dia di bawah. So bila dia berlakunya natural disaster, dia putus dan dia boleh ada spark can cause lagi banyak, lagi tinggi. Dia punya kesan buruk. Okay, hard to maintain because above got houses. Ini satu lagi. Satu, kita tak nak ganggu. That's why kita letak dia setinggi yang mungkin. Okay, dalam tanah yes, akan berlaku aliran elektrik. Bagus juga. Bila hujan, okay, dan so dia punya charge tu akan mengalir sepanjang tanah tu. Siapa yang berada di tanah pada masa tu, can you imagine what will happen to them? Habis semua toasted. Banjir. Okay, so then kita tengok dia punya diameter of the transmission cable. Diameter dia perlu besar atau perlu kecil? The transmission cable. Kalau heater, dia punya diameter perlu kecil supaya rintangan dia tinggi. So dia produce heat yang kita guna sebagai heater. Tapi dalam case ini, apa diameter dia, besar atau kecil, tebal atau nipis? What do you think? Students, boleh share jawapan. Okay, so what can you say about the diameter? Bishatan? Small. Tebal. Harap tebal. Okay, mana kita tengok tebal ke nipis? Ini dia kena tebal, thick, big. Okay, the transmission Abdul cable. Abdul Hakim kata besar. Besar, betul. Besar ataupun tebal. Kenapa dia perlu besar ataupun tebal? Dia jawapan tu daripada student Izati supaya hasilkan rintangan yang rendah. Okay, lagi ada reason lain lagi tak? Okay, betul. Okay, supaya rintangan dia rendah. To reduce resistance.
and at the same time to prevent energy or power loss to the surrounding. Kita nak pastikan rintangan rendah untuk mengelakkan kehilangan tenaga ataupun kehilangan kuasa semasa penghantaran. Bagus eh Sid Aini. Cikgu Hasita okay. Ada seorang yeah. lagi. Muhammad Zulkarnain. Muhammad Zulkarnain. Okey, bukalah kamera tu Muhammad Zulkarnain. Main cak-cak pula dia. Hilang dah. Hilang okay. pula. Tak apa, kita teruskan. Okey, kita teruskan dengan aspek yang seterusnya. Okay, now material of the cable. Nak buat kabel tu daripada apa? Kabel kita nak buat daripada apa? Ini transmission cable. Dia bukan heating ya, dia bukan heating cable. Ini adalah transmission cable. So kita nak gunakan material yang low resistant. Ingat eh, apa contoh material yang low resistant? Copper. Copper. Okay, lagi? Ada lagi tak? Copper. Oh, you can say aluminium or copper. Okay, sama ada aluminium ataupun kuprum. Okay, reason dia tadi cikgu dah sebutkan. Low resistance. Satu lagi dia murah. Okay, low cost. Low resistance is the main reason. Okay, kemudian nombor 9. Ini additional feature that can make the cable long lasting. Apa ciri-ciri tambahan yang kamu boleh masukkan? Cikgu ada bagi clue di sana. Tengok tak gambar ni? Biasa yang tengok balloon tak orange dia? Tu. Balloon orange ni kita panggil apa? Biasa tengok kan dekat transmission cable dia letak ada satu orange ball di sana. Apa ni kita panggil? Okay, this is what we call as porcelain ball. Ni penyokong porcelain. Okay, cover with rubber. Ini ada porcelain ball. Bagus. Lukan naik. Ini porcelain ball. Porcelain ball ni untuk apa? Apa fungsi dia? Untuk mengelakkan daripada cawang transmission cable tu bersentuhan antara satu sama lain. Itu satu reason ataupun you boleh kata to prevent current from leakage. Kita nak elakkan kebocoran arus. Okay, mengelakkan kebocoran. Prevent the current from leakage. Another reason is why do you think the color is orange? Kenapa color dia orange? Sebab dia tak serap cahaya matahari. Lagi? Ada lagi tak? Why do you think the color is orange? Bayangkan di atas tu ada airplane. Dia terbang. Airplane ni dia tak nampak kabel tu because of the color. So, we place the ball in orange color. This is to make the cable visible to aircraft. Supaya kabel ni dia tidak akan dilanggar oleh kapal terbang. Okay, kamu biasa tengok kan warna orange ni kita banyak guna untuk reason keselamatan. Betul tak Madam Aisyah? Okay, yes. Kalau you tengok di Amerika, kalau kita tengok di Amerika tu prisoner dia tu baju dia warna orange kan? Ya. Yeah, dia bukan simply guna orange supaya dia prisoner tu lari dari atas pun dia boleh tengok mereka boleh nampak mereka. So warna orange ni can detect. Betul. Yes, mostly for reason keselamatan, untuk safety reason, mudah dilihat. Okay, so kamu boleh masukkan penerangan tambahan di sini dan markah maksimum dia adalah 10 markah. Okey. Jadi ini adalah 3 contoh soalan yang cikgu nak bawakan 10 markah. Soalan decision making kita panggil soalan membuat keputusan dan kamu kena membuat penilaian dan keputusan. Jadi ini adalah panduan. Semoga bila keluar soalan seperti ini, cikgu harap kamu boleh you can deal with the question wisely. Okay, boleh jawab dengan baik. Okay, dan cikgu ada berita baik di sini untuk pelajar KSSM bermula minggu hadapan Ahad 24 Januari kita akan mulakan kelas tingkatan 4 KSSM. Okay, jadi boleh war-warkan kepada junior kamu, adik-adik kamu form 4. 24 Januari cikgu akan mulakan dengan chapter 1 bab 1 pengukuran measurement.
physical quantity is the subtopic 1.1. Okay, dengan itu, kelas ulang kaji SPM, cikgu akan teruskan, insyaAllah masih diteruskan, tapi cikgu akan cari slot di sebelah malam. Okay, cikgu akan cari slot di sebelah malam. Jadi kamu boleh rujuk jadual harian di portal Akademi YouTuber bilakah lagi cikgu akan adakan kelas-kelas ulang kaji SPM. Kerana bermula 24 Januari ni, slot hari Ahad ni, cikgu Aisyah yang slot tetap kita akan gunakan untuk kelas PDPR tingkatan 4 KSM tahun ini. So please take note with this new updates. Boleh tengoklah di sini apabila pula kelas cikgu selepas ini. Okay. So sekarang kita nak mulakan dengan quizzes. Okay. So Haras dengan Bishatan pun get ready for the quizzes. Cikgu Dia mungkin boleh kongsikan link quizzes kita kepada student. Haras dengan okay. Cikgu share dulu cikgu punya screen eh. Cikgu stop sharing dulu. Okay, cikgu kongsikan. Boleh nampak screen cikgu? Okay, kita dah habis bincang soalan esei. Okay, sekarang kita nak fokus pada latihan berbentuk quizzes pula. Okay, soalan objektif mudah saja. Soalan dia ada 10 saja. So, anda boleh klik pada link yang telah di-share oleh cikgu Dia. Dan bila dah semua dah masuk, cikgu akan mulakan quizzes kita. Or you can go to quizzes.com dan masukkan kod ini. 319502. Okay. Jadi siapa yang sangat menunggu-nunggu quizzes ini, boleh klik join this quiz now. Okay, soalan-soalannya adalah soalan-soalan objektif kertas satu. Senang saja. Nur Zahira, Zulkarnain, Wei Liang, siapa lagi kita ada di sini? Nomi, okay. Izzati, Ain, Syed Ain ni boleh tekan ni pada link quizzes kita. Okay, mana student kita ni? Ada yang dah join ke? Cikgu, sudah 18 orang dah join. 18 orang. Oh, kenapa sini masih tak? Ni lagi nak update ke apa? Sekejap eh. Okay, so dah ready eh semua? Okay, kalau semua sudah bersedia. Okay. Kita mulakan quizzes kita. Kenapa tak ada lagi? Okay, semua dah klik ke? Nanti eh. Ini untuk student. Asal saja using instruction, data of the page. Okay, kamu dah klik eh link tu? Okay, cikgu tengok sebentar. Okay. Cikgu cuba refresh. Cikgu refresh eh. Okay, sekejap. Okay. Okay, get ready everyone. Okay, 26 participant now. Ada 26 orang yang sedang join. Okay, eh? Okay. So, are you good to go? Okay, kita mulakan quizzes kita. Okay, soalan yang pertama. What is the SI unit for pressure? Apakah unit SI bagi tekanan? You have 30 seconds. 30 saat. Tengok betul-betul unit dia. Okay, 15 orang dah menjawab. Okay, 15 seconds to go.
Time's up. Okay, 6 second. Okay, mari kita tengok soalan pertama. Who's on top? Ha, siapa ni? Danish Hacker. Bishatan second. Okay, tengok soalan kedua. Okay, get ready. Apakah unit tekanan? Jawapan dia kilogram meter per meter per second squared. Okay, P equal to F divide by A. Okay, tengok soalan yang kedua. Okay, sedia semua? Kita ada tetamu. Okay, soalan dia agak panjang. A car is moving with velocity 75 km per hour. What is the velocity in meter per second? Nah, yang ini you kena tukar unit. Conversion of unit. How to convert kilometer per hour into meter per second. Okay. Okay, manakah jawapan dia? Okay, ini senang saja conversion of unit. Okay, kita tengok. Oh, soalan ni siapa on top? Okay. So apa jawapan dia untuk soalan ni? Kamu darab dengan 1000 and then divide with 3060. So akan dapat 20.8. Okay. Okay, kita sedia dengan soalan yang ketiga. Get ready for the third question. Okay, which of the following is not the purpose of plotting a graph in a scientific investigation? Yang manakah bukan tujuan kita memplot graf dalam satu penyiasatan saintifik? Yang mana bukan tujuan kita plot graf? Okay, nampaknya kita ada tetamu kehormat di studio Cikgu. Cikgu Rumaino. Ya. Terima kasih. Okay. Manakah jawapannya? Kita tengok siapa pula top untuk soalan ini Okey, cool di atas sekali. Okey, manakah jawapannya? Yang pertama, memberikan pengukuran yang persis. Itu adalah bukan tujuan kita plot graf. Okey, get ready for the next question. Kita pergi soalan seterusnya. Okey, sekarang kita ada minyak tertitis pada kadar yang malar daripada sebuah kereta yang bergerak. Raja menunjukkan corak titisan tersebut di atas jalan raya. Yang manakah menerangkan pergerakan kereta tersebut? Which statement describe the motion of the car? Which one? Look at the pattern of the oil drip. You will find the answer there. Okay, so yang mana? Okay, mari kita lihat. Who's on top for this question? Masih lagi ku, followed by Jocelyn and Danny. Jawapan dia yang ini. Okay, it move with a constant velocity first and then decelerated. Okay, next. Soalan berikutnya. Jangan risau, ada 10 soalan saja Okay. Okay, now you're given a diagram. It shows circular object A moving towards a stationary circular object B on a smooth surface. After collision, the two circular objects move together. So which physical quantity becomes smaller after the collision? Quantity fizik yang mana menjadi lebih kecil selepas perlanggaran? Yang mana akan berkurangan selepas pelanggaran? So you have to know what type of collision is this. Kena tahu ini apa jenis pelanggaran. It is inelastic collision. Okay, pelanggaran tak kenyal. So velocity will be decreases because the mass become bigger when they combine. So halaju akhir dia akan berkurangan. Okay. Kita pergi soalan seterusnya. Okay, kita ada moving car has a kinetic energy. When the car stop, its kinetic energy becomes zero. What happened to its kinetic energy? Apa jadi pada tenaga kinetik bila kereta itu berhenti?
Yang mana? Baca betul-betul pilihan jawapan. Cikgu Aslita, pukul 3:30 nanti ada kelas lain ya. Okey, iya ya. Okey, Cikgu Aisyah. Okey, okey. Okey, kita tengok soalan dia. Okey, Jocelyn masih lagi di atas. CQ telah memintas. Okey, jawapan dia adalah D, bertukar kepada tenaga haba. Okey, kita ada dua soalan lagi I think. Okey, now ini adalah forces. Okey. Daya paduan. Yang manakah mewakili daya paduan? So we want to find the resultant force for OA and OD. So yang manakah daya paduan dia? Okay, kita tengok jawapan dia. So answer obviously is jawapan dia OB. OB is the resultant force. Okay. Okey, ini adalah soalan tentang spring. Rajah menunjukkan graf daya melawan pemanjangan bagi seutas tali kenyal. Tenaga keupayaan kenyal diwakili oleh which part represent the elastic potential energy of the spring, of the string? Is it the area, is it the gradient or the intercept of the y axis? Yang mana satu jawapan dia? Okay, time's up. Kita tengok who's on top. Okay. Okay. So kita tengok jawapan dia adalah area under the graph represent the elastic potential energy. Okay, I think this is the last question eh, Madam Aisyah. Okay. The last two. Nanti kita tengok. Okay. So diagram show a container with a hole splashing out water. Raja menunjukkan bekas berlubang sedang memancutkan air. When the level of the water decrease, what happened to the distant X? Bila air berkurangan, apakah yang berlaku pada jarak X? Soalan ini berkaitan dengan depth and pressure. Is it decrease, increase or constant? Senang saja soalan ni eh. Okay, so jawapan dia is decreases. Dia mestilah berkurangan. Okay. Okay. Okay, let's try this. Saya rasa ini soalan yang ke-10. Which one of the following is not a measurement of atmospheric pressure? Yang manakah bukan pengukuran bagi tekanan atmosfera? So yang mana satu? Kita ada 76 cm mercury, 10 meter water, 1 times 10.5 newton ataupun 1 bar. Yang mana? Okay, so which one is the answer? Kita tengok berapa ramai yang jawab dengan betul eh. Soalan ini, jawapan dia yang ini. Apa yang silap di sana? Sepatutnya 1 times 10.5 Pascal, bukan Newton. Itu yang silap eh. Okay, so saya rasa soalan dah habis. Okay, so cikgu tamatkan kuis ini. Okay, so bagaimana soalan ini? So soalan ni sebenarnya soalan percubaan Melaka 2020. Cikgu ambil daripada trial Melaka 2020. Yang dah jawab tu mungkin dia familiar with this question. Dia boleh jawablah dengan tepat. Okay. Jadi cikgu rasa itu saja untuk hari ini. Okay. Yeah. Cikgu ucapkan syabas dan tahniah kepada yang mengikuti kelas kita pada hari ini. Ini adalah ranking dia lah. Tak kisahlah you dapat nombor berapa. Yang penting itu is your effort.
usaha kamu itu yang sangat sangat cikgu hargai. Okey. Jadi itu saja rasanya daripada cikgu untuk petang ini. Cikgu serahkan kepada moderator kita, Cikgu Aisyah. Okey. Okay. Syukur Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua pelajar yang kekal fokus selama satu jam lebih ya. Hampir satu jam sepuluh minit pada petang ini. Dan jangan lupa untuk subscribe channel Cikgu Hasnita sebagai ucapan terima kasih kerana persediaan beliau yang sangat-sangat sangat-sangat hebatlah pada petang ini ya. Bukan senang nak sediakan bahan untuk kamu ya. Mengambil masa beliau ya. Okay, so ucapkan terima kasih dengan subscribe dan tolong tulis tulis dan di ruangan chat ya jika anda telah berbuat demikian. Okay, link sijil akan diberikan di ruangan chat. Kod laluan seperti biasa, hashtag kelas Ayu EDD. Okay, hashtag kelas Ayu EDD semuanya huruf besar. Okay, dan jangan lupa untuk bersama kelas tuition Ayu seterusnya iaitu kelas Bahasa Melayu SPM ya pada malam ini, pada petang ini jam 5 petang dan juga ada bio, saya tak silap saya ada kelas bio pada petang ini pukul 3.30 petang. Okay, so saya buka pada guru-guru lain jika ada yang ingin bercakap, Cikgu Rumainos terutamanya. Eh, cakap apa? Cakap lah apa-apa, nak jauh tu daripada Pontian. Okey, terima kasih kepada semua pelajar. Tahniah kepada semua kerana masih lagi bersama dengan Ayu. Walaupun kita sekarang adalah dengan pandemik COVID, walaupun PDPC kita belum bermula tetapi PDPR kita di rumah sentiasa bermula dan tidak pernah tamat daripada awal awak kenal Ayu sampai habis Ayu. Cuma satu benda saya, jangan lupa ni. Kalau nak gambar awak bersama dengan cikgu-cikgu di sini, pastikan awak terpilih untuk menjadi ikon EDD Junior. Okay, jangan lupa untuk melayari www.academyyoutuber.com. Jadi. Okay, itu saja saya rasa. Yang lain Cikgu Dia nak bercakap ke? Cikgu Dia tak nak. Cikgu Fairuzah. Cikgu Dia malu tu. Alamak, Cikgu Dia malu. Tahniah kepada semua, jangan lupa untuk ikuti lagi kelas fizik ni, sangat menarik, sangat seronok. Cikgu pun dapat belajar, selalu tengoknya berbola orange tu kan. Sekarang kita dah tahu apa-apa. Okey, tahniah dan jangan lupa untuk subscribe channel Cikgu Hasnita. Jumpa lagi. Okey, yang baik itu daripada Allah dan yang kurang baik itu datangnya daripada saya sendiri, Madam Ashablu. Okey, Assalamualaikum. Bye. Semua sekolah ditutup hingga cuti akhir tahun 17 Disember 2020. Anda tak cukup bahan? Tak ada rujukan? Tak faham? Anda nak tuition tapi PKP? Jangan risau, kami di Akademi YouTuber dengan kerjasama Kelab Guru Malaysia dan EDD Malaysia mengadakan kelas tuition online. Semua peringkat ada. Semuanya secara percuma. Video PDPC pun ada. Apa ditunggu lagi? Layari www.academyyoutuber.com. Dibawakan kepada anda.